Pihak bomber menerima panggilan kebakaran kilang di nombor 17 pada pukul 12.02 tengah hari. Pemanggil menyatakan kilang plastik. Apabila bomber sampai dalam masa 10 minit di lokasi, kita memang mendapati berlaku kebakaran sebuah kilang plastik recycle dengan keadaan api yang sedang marak. Dan pihak bomber dibantu oleh pasukan bomber bantuan, bomber sukarela dan juga rela dapat mengawal api daripada merebak pada pukul 12.57 tengah hari. Dan kekuatan anggota seramai 63 orang daripada pelbagai agensi, bomber daripada 4 buah balai iaitu Balai Bomber Rawang, Balai Bomber Bukit Sentosa, Balai Bomber Sungai Buloh dan Kota Anggrek. Dan kita dibantu oleh PPS Kepong, Gombak, Tasik Puteri, Taman Seri Sedang dan juga rela. Pada peringkat awal, pihak bomber menghadapi masalah tekanan air yang sangat rendah dan puncak air kita dapat daripada jarak 500 kaki daripada lokasi kejadian. Jadi itu menyukarkan pada peringkat awal pihak bomber untuk memadam pada peringkat awal lah. Tetapi apabila bantuan tanker telah sampai ke lokasi dan juga bomber dapat menyambung air daripada pili bomber, kebakaran dapat dikawal dengan sebaiknya. Kidang sebelah apa? Kidang sebelah merebak sebab bumbung tepi. Kilang pertama membuat tambahan bumbung tepi dan juga kilang kedua juga membuat tambahan bumbung tepi. Jadi api daripada kilang pertama telah merebak kepada kilang yang kedua. Kebakaran di kilang yang pertama melibatkan 80% kebakaran dan di kilang yang kedua 40% setakat ini. Tidak ada letupan dan kedua-dua kilang ini adalah merupakan kilang plastik, recycle plastik. Dan sepatutnya pada hari ini kilang ini bercuti, tetapi kilang yang nombor 17 ataupun kilang pertama bekerja. Didapati anggaran dalam 20 orang pekerja sedang bekerja di dalam pada waktu kebakaran.